Pasal dia ada seorang mamat ni pakai shield. Sekejap lah. Kan? Yang empat orang tu. Haa, dia orang Zal lah lawan. Eh, Zal ke? Tak mana ada Zal tu? Aku main solo. Haa. PSN lagi Hideo Yojima. Lepas tu aku letak lah, you handle that shit like a pro. Reference, mati drone zero tu. Ya, aku pip. Ya, tapi aku sanggup pekat aku lagi. Weh, kau tahu tak, dia sapu 4-5 orang tu. Underground dekat apa tu? Grey Ram. Ah, Black Side, Black Side. Ah, dia semua orang dia sapu. Underground. Semua dia sapu berkesil. Gila. Tak payah nak ambil objektif pun. Sapu ke semua. Kalau dah keluar patch tu menang tu lah. Sebab semua dah stun. Rugi lah. Dia tak dapat point. Tak dapat bunuh. No lah sekali je kena pengsan. Kan dua kali. Kuat lah. Dia mencongkan dua kali. Nanti kalau ada orang viralkan video tu, mesti kena nerf pula nanti. Pelanggar dua kali bawa boleh tidur. Apa you? Alamak. Wuih, memang kendak tu. Oi. Oi. Fuck lah, rocket launcher. Tak, aku tengok kan, dia load up dia pakai grenade launcher, lepas tu pakai rocket launcher. Load up dia. Lepas tu pakai speed dia munition. Dia munition. Memang babi lah. Kosa banyak weapon. Shit. Mana kena kita kan? Dia ingat aku sniper nak main dekat jauh tu. Oh, biasa tengok scout jarak jauh. Ni scout jarak dekat. Satu impulse tu spamming grenade dengan rocket launcher je. Ya, lepas ni dapat hit mail. What the hell man, you know how to play a scout ma? Why you running around to kill people? Aku ada sniper lethal, memang aku ikut. Alah, aku yang pegang kau. Where's the damn server? Server down. Laju ni dekat kau. Laju tu. Dia nak tiga-tiga semua sana semua stun. Kan bangun dah tu. Oh dah bangun dah.
Scout dapat photon cannon. Semua class Dapatlah. Alamak, mati jatuh. Aduh. Mati juga orang ni. Sayanglah tadi. Boleh menang tadi tu kalau dapat. Oh, sayang ke. Mesti dia pelik. Apa hal scout main buta ni? Ramai pula tu. Ya, yeah, ajaran sesat untuk scout ni. Enforcer boleh juga, tapi enforcer dia punya reflex slow lah. Berat. Memang slow kalau nak pakai weapon ke apa. Dan eksekusi dia slow. Full time, part time pakai sniper. Kalau pakai slip grenade punya napang tu, member kena juga. Kau tembak. Kena juga kan? Juga. Lagi lagi. Tu. Ada orang ke tahu? Dua orang tu. Alah, mana nak open? Di atas tu. Kat tower. That fuck hit me. Oh shit. It's your show now. Oh. Dah silap. Lupa tarik ni bunyi tu. Oh, marker down. Hey. Alah, tak tahu nak tangkap. Shit. Terus. Allah.
Hassan tak nak tangkap. Hassan. Dapat tau. Dia orang depan kau. Choi. Masalah. Lapa. Aku pelik sendiri tembak apa tu? Sendiri tak mati je. Dia tembak sendiri tak mati. Dia tembak berdekatan dengan dia. Dia tembak dekat. Oh, tembak depan dia. Baju kau dia tembak berdekatan depan. Kau pilih mati. Dia tak mati. Lagi. It's all lagi. Get back. Waktu Sandstorm scout dia masih operational sepada night vision. Tak juga, pakai auto video pun macam dia kacau. Wow. Lambung aku kena sebel. Kat fortress. Mati je kerja kau. Eh, stun aku tiba. Tak dapat full-turn so. Belum tu kena nembak. Nak full-turn belum pecah. Full-turn mati. Ayuh, dia orang pakai kenapa? Banyak.